kita nak buat karipap. Gitu. Anak dara ai menguli tepung. Kita tekan. Yeah. Dan ini adalah intinya. Sardin, guys. Wow, asap. Ini sardin, guys. Bagi dia kering dulu, ya, guys. Masak dia macam biasa, guys. Kita tak buat inti kentang. Kentang tak ada. Yang ada je. Apa yang ada je. Kabus nampaknya. Nak lepaskan geram, nak lepaskan marah. Inilah masanya. Ya, hish. Mak ni macam-macam, mak ni. Sebab karipap. Hentak. Ambil kain. Okey, dah boleh. Tengok tangan. Angkat tak? Yeah, okey lah tu. Okey, kita tutup dia. Tutup dia dengan kain. Kita biarkan dalam 10 minit. Alright. Ambil dah. Buat karipap. Ini karipap kita. Sudah. Panjang lebar karipapnya. Okay. Karipap kita. Cisadin, guys. Meleleh, guys. Jok. Okay, tak? Campak. Takut aku campak. Janganlah campak. Letaklah pelan. Nak menyampak. Ajalah ke. Ini karipap kita. Okey, kita nak hantar dekat rumah mak mentua. Bagi kat Umi. Alright. Selamat makan Fakro, Bayuan semua dekat sana, Ariel.